So, buku debut baru oleh penulis buku tempatan. Buku ni best, tapi ada a few things yang perlu diperbincangkan. Aku L. Hai. So, sebelum kita mula, kepada sesiapa saja yang baru singgah kat channel ni, welcome. Dan you guys can click that subscribe and bell icon. And while you're at it, please hit that like button as well. So, aku receive a review copy for this book. This is a new debut book. All Minds Are Broken is a debut book from the author Adilia Khalid. It was published by the White Coat Effect Publishing. So, buku ni mengisahkan pasal mimpi. It's about dream. What happen kalau mimpi yang hampa mimpikan tu, hampa rasa mimpi tu random, but actually it's not random, it was planned. And all those people yang hampa jumpa dalam mimpi tu bukannya strange person, that they are actually someone that you know. Buku ni dia bergenre dystopian, sci-fi, thriller, young adults. Buku ni mengisahkan pasal 5 orang individual. Mereka ni bermimpi and somehow mereka berjumpa dalam mimpi, dan whatever happen in dalam mimpi tu happen in their real life. So 5 orang ni mereka ingat mereka ni stranger, but actually they know each other in that dream. Mereka ni bukannya hidup di satu tempat je, mereka ni bertempat di merata dunia. Ada yang Jepun, Thailand, Malaysia, Germany, US, dan based on different religions and different cultures. So mereka randomly jumpa at first dalam mimpi tu. They thought that this is some random strangers and everything, and somehow in future, somehow mereka ni ada kebergantungan, ada relations from each other. Dan juga aku baca buku ni adalah first time aku baca karakter ataupun aku baca dia punya storyline. Dia based on 5 POV tau, point of view. Sebenarnya aku baca at least 2, and at the end tu dia akan jadi tambah 1 yang buat kita rasa macam cliffhanger. So dia akan jadi 3. But this one, it starts dengan 5, and at the end ditambah lagi 2, so dia ada 7 POV. This is something different and something to look forward to, aku rasa. Aku rasa buku ni menarik daripada segi penceritaan dia, daripada segi story, daripada segi idea dia, daripada segi dia punya twist dia and everything. Semuanya best, semuanya bagi aku lengkap. Ada dia punya rencah dekat situ, but there's a few point yang aku rasa macam perlu lagi ditambah baik dan perlu lagi macam mungkin jadi something else. First kali aku nak share adalah dia punya POV. So, bagi aku POV dia terlalu banyak untuk dikompilasikan atau untuk dikompilkan dalam satu buku. Sebab kalau ada 5 POV, means ada 5 penceritaan karakter dekat situ. Dan karakter tu pula bukannya dia seorang, dia akan ada someone else as a second character dalam POV dia. Juga kalau dah banyak POV ni, means character development untuk setiap karakter tu kena ada juga. Kita kena faham lagi, kita kena dalami, kita kena selam lagi background karakter tu, history dia, kenapa terjadi sedemikian, kenapa boleh sampai at this certain plot dalam penceritaan tu. Aku rasa explanation tu perlukan terlalu banyak. So author tak dapat nak bekalkan kita dengan karakter development yang penuh tau. They just start from something yang dah pun established. So kita start from situ, kita tak tahu apa history dia. Dia macam takat tu je. And then dia banyak things yang akan jadi secara randomly sebab kita tak faham apa history karakter ni, apa dia punya background dia. Itu aku rasa point yang aku rasa agak kecewa dekat sini. Sebab story dia best. Aku suka konsep dia, konsep dystopian dan sci-fi ni, dan konsep macam bermain dengan mimpi ni, as if something lah macam Inception lah macam tu. Tapi dia lack dekat terlalu banyak karakter yang aku kena faham, terlalu banyak karakter yang dibekalkan kepada aku. So aku tak boleh nak hadam each karakter tu. Dia macam agak overwhelmed at first. So itu total 5 POV, and at the end of the story dia tambah lagi 2 perspektif, 2 lagi POV. So aku rasa macam POV tu tak perlu pun untuk dijadikan satu segmen untuk dia saja. So aku just rasa at the end of the book, kalau 2 POV tu boleh buang, jadikan satu general narration ke, aku rasa lebih better. So second bagi aku adalah base penceritaan tu. Bagi aku author tak sediakan explanation yang jelas kenapa budak ni, 5 orang budak ni dipilih, kenapa dia menciptakan satu dos tu, satu teknologi tu at the first place, apa reason dia, apa dendam dia. Dia ada cerita tapi dia tak begitu solid, tak begitu meyakinkan bagi aku pembaca untuk nak faham betul-betul what's been happening ni. Macam apa yang terjadi ni sebenarnya. Tiba-tiba aku baca buku ni, dah start sampai ke sini dah. Bagi aku pembaca perlukan satu reason untuk tahu kenapa terjadi ni.
Macam mana boleh jadi macam ni? Dia ibarat macam start je baca buku ni, tiba-tiba aku dah sampai kat sini dah. Apa yang terjadi sebelum ni? Tak ada. Sebab hang dah start dekat tengah-tengah dah satu konflik dan hang kena jalan terus je untuk nak tahu apa yang terjadi. Hang tak boleh tahu apa yang terjadi sebelum tu. Dia ibarat macam aku baca buku ni dah volume kedua dah. Dia ada satu lagi volume pertama yang bagi aku tak pernah baca dan aku perlu baca volume 1 tu untuk aku faham apa yang terjadi dekat sini. So itu yang tak ada. Ibarat hang start in the middle of the conflict, hang kena teruskan je faham apa yang terjadi. So itu yang bagi aku dia macam sedikit perasaan tak puas hati lah kat situ. Aku nak tahu apa punca dia, apa yang spark benda ni terjadi, apa yang spark saintis untuk buat perkara sedemikian. Kenapa mimpi, kenapa teknologi ni, kenapa dendam ni. So aku mengharapkan penjelasan yang lebih jelas. Mungkin kalau ada second buku, mungkin dia akan patah balik kepada part-part yang aku miss out at the first place. Aku tak tahu. So yang ketiga bagi aku, dia adalah satu major issue juga, di mana dalam buku ni aku jumpa banyak parts yang macam lopong tau. Macam dialog tu tak habis. Dia macam explanation penceritakan tu tiba-tiba tergantung. Baca-baca tiba-tiba dia habis kat sini, tak ada titik, ayat dia tak habis. So macam aku tak faham, aku tak puas hati untuk nak baca betul-betul apa yang author tengah tulis ni. Aku tanda kat sini sebab aku rasa macam banyak sangat typo error ke, something yang miss out ke, aku rasa sad. So sebagai contoh dekat muka surat 139 cakap kat sini, truth be told, I told her that Duff was my sister and I didn't mention who I really was. A gimp. I even explained to her about, and then dia habis. Dia start dengan next phrase. I even explained to her about what? Aku nak tahu apa ayat tu. At least kalau tergantung ke, dia akan tergantung dengan koma ataupun titik tau. Ni dia just tergantung dengan blank space without a proper text. So aku macam, aku tak puas hati. So second dekat sini adalah page 264. So aku baca, I ransacked my brain to find a way to get to Alex. As I did, I ran to... Tiba-tiba sambung, maybe that was the only thing that Alex was coming. So dia tak habis dengan stop, dia tak habis dengan koma, dia just sambung. Dan maybe itu pula, I ran to, maybe, start dengan huruf besar, capital letter. So aku rasa macam ada teks yang somehow was missed, yang adalah satu item, adalah satu point yang aku rasa sangat crucial untuk explain apa yang dia cari, apa ni, dia jumpa apa ni. So tak ada dekat situ. So dia agak tergantung. So untuk aku berimajinasi apa yang author cuba sampaikan, dia terputus kat situ. Aku just tak boleh bayang apa yang dia cari, apa yang dia jumpa, apa yang dia pegang ke and everything. So tak habis. Dan ada juga aku realise a couple of typo errors. Dan bagi aku at first aku boleh skip je benda tu, aku boleh let go je. But ia berulang terlalu banyak yang aku rasa macam sangat minor dan sangat boleh diperbetulkan at first. Sebab dia bukannya satu benda yang tersurat ataupun tersirat, because it was clearly there. Kalau baca, bagi aku sekali harum pun dah boleh notice benda tu, tapi dia tak difixkan. So aku rasa mungkin dia punya proof editor terskip bahagian tu ke, ataupun mungkin ya tak tahu what happened in the between of the process. So aku rasa benda tu boleh diperbetulkan sebab dia tu sangat nyata. Aku rasa tu je point yang aku boleh bagi untuk aku rumuskan kenapa buku ni yang bagi aku agak sedikit kecewa. Aku rasa agak sedikit down sebab aku suka idea buku ni, idea mimpi, idea dystopian sci-fi punya cara. And overall, All Minds Are Broken ni buku yang sangat best. Aku recommend juga dekat hampa dekat luar sana untuk dapatkan buku ni. Aku excited baca buku ni. Cuma itulah dia ada a few points yang bagi aku agak rasa down sikit. Sebab ialah those minor things yang terjadi tu actually memberi impact besar juga kepada pembacaan aku sebenarnya. So experience aku untuk baca buku ni agak terganggu disebabkan point-point tu. In the end aku bagi total of 3 out of 5 stars. Buku ni adalah buku lokal, tapi the fact is dia boleh tulis everything in full English dengan dia punya words execution dengan grammar dia yang sangat menarik dan really gives a big thumbs up for her. So Adilia Khalid and White Coat Effect Publishing, thank you for sending me this review copy, and also congratulations on your first debut book. So yeah, I think that's pretty much it for this video. Itu adalah semua pandangan aku, opinions aku, and my honest thoughts and reviews about this book. Again guys, thank you guys for watching, and I talk to you guys in the next one. This is Books by Oasis. Nam L. Bye.